Assalamualaikum dan selamat kembali pada Y United. Anda bersama Kira sekarang untuk reaksi perlawanan kita melawan Istanbul di pihak lawan. Champions League punya game lah. Kalau ikut pasu kata Malaysia pagi tadi lah. Jadi kita kalah 2-1 hasil jaringan Dembaba dan juga satu lagi player diorang. Aku tak berapa ingat nama. Player nombor 7 seingat aku. Dan kita punya gol pula dijaringkan oleh Martial, assist oleh Shaw. Jadi semua gol ada daripada first half dan boleh dikatakan agak sakit hati jugalah game ni. Lagi satu kekalahan kita pada bulan ni selepas kalah melawan Arsenal beberapa hari lepas lah. Jadi aku punya reaksi perlawanan punya video ni aku akan buat agak pendek. Aku cuma nak cakap pasal 4 perkara. Formasi, taktik, kenapa kita kalah dan apa kita boleh buat pada game seterusnya. Tapi analisa yang lebih mendalam aku akan buat bersama Mo dan Zoro supaya kita boleh bincang juga daripada pendapat masing-masing lah kan. Analisa tu lagi mendalam lah. Tapi apa yang aku share kat sini adalah cuma perkara yang simple. Jadi pastikan korang subscribe pada kita orang dan follow untuk tengok lagi video pasal analisa tu yang lagi mendalam Okay. Jadi kembali pada 4 perkara yang aku sebut tadi. Okay, dalam game ni kita maintain kita punya formasi dalam bentuk berlian tu, di mana kita ada Matic sebagai defensive midfielder kita. Dan selepas tu Bruno dan Van der Beek bermain di posisi midfielder dan Mata diletakkan sebagai attacking midfielder. Striker kita maintain 2, tapi kali ni Greenwood tak main, kita letak Martial dan Rashford masih maintainkan dia punya posisi dalam game ni. Dan satu lagi perubahan yang kita buat, dua lagi perubahan yang kita buat. Tuan Dewi menggantikan Lindelof dan Henderson menggantikan De Gea. Dan dari segi formasi kita tak banyak ubah lah, tapi player kita ganti lebih kurang dalam 1, 2, 3 4 pemain lah lebih kurang Jadi dari segi taktik sama macam game sebelum ni, kita main game yang agak possession football, high pressure. Jadi kita masih maintain kita punya mindset tu. Dan dari segi mental ability kita kali ni pun kita masih maintainkan kita punya disiplin untuk bermain secara begini. Tapi yang ni menjurang pada kita punya membawa kita pada poin ketiga. Kenapa kita kalah ialah because sama seperti game melawan Arsenal, nampak gaya Istanbul punya coach ni, diorang memang kaji kita betul-betul lah. Diorang memang study kita punya cara main ni betul-betul. Dan dia menggunakan kita punya taktik ni, kita punya gameplay ni, cara kita bermain ni terhadap kita sendiri. Kalau tengok pada 2 gol diorang ni memang datang daripada counter attack disebabkan kita bermain terlalu tinggi dan terlalu menekan. Diorang punya counter attack pula memang direct. Gol pertama daripada belakang terus kepada Dembaba. Dan Dembaba berada dalam posisi di mana kita tak boleh, kita punya last man pada waktu tu, seingat aku adalah Matic, tak berjaya nak cover position tu untuk pressure, untuk menekan Dembaba jauh daripada gol. Dan pada gol kedua pula sama, pass daripada keeper dan ke wing kiri diorang. Lepas tu pergi di flickkan ball tu kepada Dembaba dan pada player nombor 7 tersebut untuk dan satu lagi posisi 1 lawan 1 lah, 1v1 lah. Jadi kedua-dua gol adalah memang 1v1 dan aku kena tabik ke lah cara, sebab diorang memang nak buat homework, diorang memang dah study kita macam mana. Jadi tak boleh nak kata apa. Kita punya gol pula boleh dikatakan sebab diorang dah rasa macam dah 2-0 kan. Dah nak hujung first half pun. Takkanlah Manchester United ni nak buat apa-apa kan. Dan
tiba-tiba kita boleh pula dapat satu gol. Jadi pada separuh masa kedua ni, diorang memang maintainkan diorang punya defensive punya sheet dan menyebabkan kita tak berjaya untuk mencari gol kedua lah. Walaupun selepas tu kita dah tukar 5 pemain, dan bermain lagi agresif. Sebaliknya kita hampir terkena gol ketiga lagi. Jadi kita dalam perubahan yang kita buat tu, dalam 5 pemain yang kita ubah tu, McTominay, Timothy Fosu-Mensah, Pogba, Cavani dan Greenwood pun tak berjaya untuk menekan Istanbul untuk membuat kesalahan dan memberi peluang untuk kita skor gol lah. Jadi sampai ke sini aku rasa kita apa yang kita boleh bawa daripada game daripada game ni adalah yang kita boleh nampak juga adalah nampak gaya macam kita ni kena kaji, tapi kita tak mengkaji, kan? Sebab kita dikaji, aku rasa macam Arteta dan coach Istanbul ni memang diorang memang dah tengok kita punya cara permainan dan diorang menggunakan apa yang diorang ada untuk kalahkan kita. Arsenal, diorang menggunakan physicality diorang, bermain secara fizikal yang agak rakus juga lah, boleh kata macam tu, kan. Dan Istanbul pula menggunakan quick counter attack punya permainan untuk kalahkan kita punya cara permainan kita. Jadi kedua-dua diorang ni dah macam dah buat homework, tapi kita pula tak buat apa-apa. Kita tak study dulu diorang main macam mana dan macam mana nak counter cara permainan diorang, kan. Dan itu adalah sesuatu yang agak pelik lah, kan. Jadi pada Ole, harapnya dia akan betul-betul kaji pihak lawan dulu. Lepas ni kita punya game, walaupun hanya di Carabao Cup, kita akan melawan Everton. Dan Everton walaupun sekarang dah slow down sikit, kita kena berhati-hati. Coach diorang agak bagus. Kalau Ancelotti, diorang masih ada pemain yang agak berbahaya. Jadi Ole, tolonglah janganlah macam maintain taktik yang sama dan maintain formasi yang sama, taktik yang sama, tapi tak kaji pihak lawan. Harapannya kita boleh gunakan kita punya shape, apa yang kita ada sekarang ni, macam tu je. Tak boleh juga. Sebab itu membawa aku kepada satu lagi perkara yang aku pernah sebut sebelum ni, iaitu pasal kenapa kita perlu maintain sedikit orang kata bentuk permainan yang konsisten, supaya player kita tak terlalu pening kan bila bermain, supaya diorang tahu kalau macam ni lah kita main, kan. Itu tak ada masalah. Tetapi pada masa yang sama, kita perlu ada sedikit adaptasi lah, kan. Kalau kita nampak pihak lawan kita bermain macam ni, kita dah study diorang dulu awal-awal, kita boleh maintain kita punya shape, kita punya formasi, kita boleh maintain kita punya gameplay, kita punya cara permainan kita boleh maintain tu semua. Tetapi kita kena pastikan apa yang kita nak maintain tu, yang benda-benda elok tu kita bawa ke game seterusnya. Benda yang kita rasa tak sesuai untuk lawan kita yang untuk game seterusnya tu, kita kena ubah sedikit. Jadi kita ada orang kata perkara-perkara yang asas tu jangan ubah, tapi ada perkara-perkara yang kita boleh ubah supaya kita lebih mudah bermain apa yang kita nak main lah. Kita punya bermain game asas kita lah, core game kita. Okay. Jadi dan satu lagi ialah, bagi aku lah, ni pendapat aku asyik menekankan yang kita tak perlu main dua striker. Sebab nampak gaya macam bila kita bermain dua striker, kita hilang sedikit kita punya kebolehan untuk menjadi sedikit kreatif dan inovatif lah, kan. Jadi itu bagi aku lah. Tapi benda ni aku rasa kita akan bawa ke analisa perlawanan seterusnya, yang aku akan buat video bersama Mo, dan
Zoro dalam video lain. Jadi pastikan korang subscribe pada kita orang untuk tengok analisa penuh game kita pada melawan Istanbul ni. Aku tak tahu nak sebut nama penuh diorang. Bukan orang Turki kan. Jadi kita akan buat satu lagi video pasal analisa penuh, dan satu lagi video kita akan buat pasal analisa untuk perlawanan seterusnya. Jadi akan ada 2 video lagi datang lepas ni. Pastikan korang like, subscribe dan dan tekan pada butang notifikasi untuk tengok kita orang punya video-video seterusnya ya. Okay? Alright. Jangan lupa komen juga. Komen untuk korang punya pendapat pasal game ni dan apa yang perlu buat, apa yang pasukan kita perlu buat untuk maintainkan momentum kita pada bulan lepas. Kalau tak macam orang kata dah macam ombak dah, kejap naik, kejap turun, kejap naik, kejap turun, tak best lah kan. Jadi jangan lupa komen juga, dan komen-komen korang ni jangan risau, kita orang memang baca dan kita orang memang perlukan komen korang sebab kita orang pun nak bawakan komen-komen korang ni pada analisa kita orang, dan kita orang nak bincang-bincang kat lah kan. Kalau bincang kepala 3 orang ni je, tak ada perkembangan orang kata kan. Nak belajar daripada korang juga. Okay? Jadi sekian je daripada aku. Jangan lupa jangan lupa like, subscribe dan komen di video kami. Jumpa anda di video seterusnya. Terima kasih.